Para sahabat mengatakan kami hanya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sugul. Kerana baginda sallallahu alaihi wasallam itu digambarkan seperti orang yang selalu di dalam kerisauan dan juga kebimbangan. Seorang yang sentiasa bersedih dan juga bimbang, fikir, kerisauan, kegelisahan berkenaan dengan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulama mengatakan tawilul ahzan. Tawilul ahzan, seorang yang banyak berfikir, seorang yang banyak bersedih, merasa resah gelisah. Ulama mengatakan resah gelisah itu bukan kerana perkara lain, tapi bagaimana setiap daripada umatnya terselamat daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Keresahan dan kebimbangan apa yang difikirkan, bagaimana setiap daripada umat baginda yang amat baginda cintai boleh berjaya melintas di tiang sirat dan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala, kerana baginda sallallahu alaihi wasallam adalah amat kasih, amat cinta dan juga amat rindu kepada setiap daripada umatnya.